Sekarang kita letak pewarna pula ya. Tak sikit. Alah, letak je banyak-banyak pun. Hei, ya. Kita Mari tak boleh. Adik tak boleh. Oh, boleh. Boleh. Kacau ya. Kacau ya. Oh, cantiknya. Tak boleh ambil yang merah. Boleh. Macam mana? Ini lagi cantik. Susah. Keluar. Kacau. Macam muffin. Ini warna yang kita guna. Merah, Kuning, oren dan Aira ambil. Sekarang kita akan letak sabunnya. sabun mandi. Boleh dah. That's good. Nak masak telur. Tengah masak telur. Okey, sudah cukup. Kertas ni. Dah cukup lah tu, cukup. Tengok ni. Dah nak pekat. Cakap. Tak ada pekat sekarang, kita kacau. Kacau. Okey. Selepas itu, kita akan letak sangat kaki lah. Dah pekat dah. Wanginya. Wangi. Walaupun ada sabun. Telur ni pun wangi ke? Ini slime pencuci baju. Lepas tu kita letakkan solution. Satu. Letak kat dalam 3-4 titik lah. Kacau. Dah pekat dah. Nampak? Lepas tu kita kacau. Dah pekat dah. Tak pekat. Cuba tengok. Pekat dah. Jadi dah. Macam ni lah. Cuma banyaknya air ni. Wah, kita kena kacau je. Macam ni. Jangan je macam melekit-lekit. Kita kena kacau sampai dia tak melekit dekat mangkuk ni. Ini sudah menjadi pencuci baju badan. Itu darah. Ini darah. Ini telur. Yang tu orange. Oranges. Just orange. Tak, dah letak solution ada banyak. Nanti tak jadi slime dah. Nanti terputus-putus je, tak stretchy. Lebih. Kena letak satu. Kalau dia masih lekat-lekat, kita tambah 1 atau 2 titik dari solution. Mi first. Okay. 1, 2, 3. Baik. Oops. Kita kena jari. Tu. Aira punya dah tak lekat. Putihnya. Dia telah solution sampai dia tak melekat. Macam ni, dia dah nak melekat. Dia dah akan macam ni. Ini namanya syrup Bandung. Ini namanya apa? Lemon. Ice lemon tea. Tak.
teh. Lemon tea ni pun. Nak isi. Tak nak isi. Belum lagi. Ui, dah licin dah. Tengok kau. Tapi dia melukit. Air mana? Pula. Cik. Ih, anda. Lumayan dah guys. Tak Iwan. Rasanya dah ready je, kita letak dekat meja. Tak, nanti kita kena letak sini. Tangan ni. Macam ni lah Humaira letak. That is a dough. You know what? I'm going Ooh. to try this. Alamak. Oh, dia sticky. Tapi tak sticky dekat bawah. Macam mana ni? Rasa? Dia semestinya tidak je lah. Teh dekat. Alah, dia. Ha ni. Kita semua cakap lah. Kita buat letak jadi fluffy. Sebelum tu kita tutup. Cek. Stretchy. Cuba ni merah. Kali sikit-sikit tu kita letak sini. Tengah makan dulu. Spaghetti. A tasket of green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it. I dropped it, and on the way I dropped it. A little boy, he picked it up and put it in his pocket. Okey, sekarang kita nak buat slime ni more fluffier. Saya rasa ini pun dah fluffy. Sekarang kita nak buat lagi fluffy. Kita gunakan shaving cream untuk buatkan dia fluffy. I wrote a letter to my love, Your and style. on the way I dropped it. Ayah. I dropped it, and on the way I dropped it. Dulu kita shake dulu sebelum guna shaving cream. Lepas tu kita letak. Letak bawah. Lepas sikit lah. Untuk Bayu pula. Ya. Ice cream. Lepas tu Aira. Den. Ice cream fluffiness. Dan air. Hias. Cukup. Lepas tu kita kacang. Tadi dah bawah ni, sekarang letak shaving cream. Ya. Cuba bau. Bau. Meja lah, macam ni. Wait, later. See that. We are making something. Kita kacau sampai dia menjadi macam tadi. Macam ni. Baik. Jadi macam susu. Ni susu strawberry. Itu
orange milk. Okey, selepas kita kacau, kita akan jadi macam ni. This slime, it will be sticky. Sometimes kita boleh gunakan tangan. Lah, result slime saya. Saya lemon. I am water. Saya oranges. Wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round Tak and round. buat lagi tinggi. All through the town. Ha. Umar kena buat macam ni.